Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak? Mudah-mudahan kalian selalu dalam keadaan baik, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Untuk materi minggu ini yaitu mengenai contoh hikayat. Mudah-mudahan materinya bisa kalian pahami dengan baik. Sebelum kita belajar, marilah kita sama-sama membaca doa dulu. Nah, Ibu ingatkan, setelah kalian selesai menyimak materi atau menyimak contoh, jangan lupa ada tugas dan jangan lupa juga dikerjakan. Tugas kalian jangan lupa kirim via Japri atau WA. Contoh hikayat yang berjudul Pengembara yang Lapar. Tersebutlah kisah 3 orang sahabat Kendi, Buyung, dan Awang yang sedang mengembara. Mereka membawa bekalan makanan seperti beras, daging, susu, dan buah-buahan. Apabila penat berjalan, mereka berhenti dan memasak makanan. Jika bertemu kampung, mereka akan singgah membeli makanan untuk dibuat bekal dalam perjalanan. Pada suatu hari, mereka tiba di kawasan hutan tebal. Di kawasan itu mereka tidak bertemu dusun atau kampung. Mereka berhenti dan berehat di bawah sebatang pokok ara yang rindang. Bekalan makanan pula telah habis. Ketiga-tiga sahabat ini berasa sangat lapar. "Hei, kalau ada nasi sekawah, aku akan habiskan seorang." Tiba-tiba Kendi mengeluh. Dia mengurut-ngurut perutnya yang lapar. Badannya disandarkan ke perdu pokok ara. "Kalau lapar begini, ayam panggang 10 ekor pun sanggup aku habiskan," kata Buyung pula. "Janganlah kamu berdua tamak sangat dan bercakap besar pula. Aku pun lapar juga. Bagi aku, kalau ada nasi sepinggan sudah cukup," Awang bersuara. Kendi dan Buyung tertawa mendengar kata-kata Awang. "Dengan nasi sepinggan, mana boleh kenyang. Perut kita bersangatlah lapar," ejek Kendi. Buyung mengangguk tanda bersetuju dengan pendapat Kendi. Perbualan mereka didengar oleh pokok ara. Pokok itu bersimpati apabila mendengar keluhan ketiga-tiga pengembara tersebut, lalu menggugurkan 3 helai daun. Bu! Kendi, Buyung, dan Awang terdengar bunyi seperti benda terjatuh. Mereka segera mencari benda tersebut di celah-celah semak. Masing-masing menuju ke arah yang berlainan. Ada nasi sekawah, Kendi menjerit keheranan. Dia menghadap sekawah nasi yang masih beruap. Tanpa berpikir panjang, lalu dia menyuap nasi itu dengan lahapnya. "Ayam panggang 10 ekor, wah sedapnya." Tiba-tiba Buyung pula melaung dari arah timur, serta-merta meleleh air liurnya. Seleranya terbuka, dengan pantas dia mengambil ayam paling besar, lalu makan dengan gelojoh. Melihatkan Kendi dan Buyung telah mendapatkan makanan, Awang semakin pantas meredak semak. Ketika Awang menyelak daun kelembak, dia ternampak sepinggan nasi berlauk yang terhidang. Awang tersenyum dan mengucapkan syukur karena mendapat rejeki. Dia makan dengan tenang. Selepas makan, Awang rasa segar. Dia berehat semula di bawah pokok ara, sambil memerhatikan Kendi dan Buyung yang sedang meratah makanannya. Sedih sendawa, perutnya amat kenyang. Nasi di dalam kawah masih banyak. Dia tidak mampu menghabiskan nasi itu. "Kenapa kamu tidak habiskan kami?" Tiba-tiba nasi di dalam kawah itu bertanya kepada Kendi. "Aku sudah kenyang," Kak, jawab Kendi. "Bukankah kamu telah berjanji akan menghabiskan kami sekawah?" Tanya nasi itu lagi. "Tapi perut aku sudah kenyang," jawab Kendi. Tiba-tiba nasi itu berkumpul dan mengejar Kendi. Kawah itu menyerkup kepala Kendi dan nasi-nasi itu menggigit tubuh Kendi. Kendi menjerit meminta tolong. Buyung juga kekenyakan. Dia cuma dapat menghabiskan seekor ayam sahaja. 9 ekor ayam lagi terbiar di tempat pemanggang. Oleh karena terlalu banyak makan, tekaknya terasa loya. Melihat baki ayam-ayam panggang itu, dia berasa muak dan hendak muntah. Buyung segera mencampakkan ayam-ayam itu ke dalam semak. "Kenapa kamu tidak habiskan kami?" tiba-tiba tanya ayam-ayam panggang itu.
Aku sudah kenyang, kata Buyung. Makan seekor pun perut aku sudah muak, katanya lagi. Tiba-tiba muncul 9 ekor ayam jantan dari celah-celah semak di kawasan itu. Mereka meluruk ke arah Buyung. Ayam-ayam itu mematuk dan menggeletek tubuh Buyung. Buyung melompat-lompat sambil meminta tolong. Awang bagaikan bermimpi melihat gelagat rakan-rakannya. Kendi terpekik dan terlolong. Buyung pula melompat-lompat dan berguling-guling di atas tanah. Awang tidak dapat berbuat apa-apa. Dia seperti terpukau melihat kejadian itu. Akhirnya, Kendi dan Buyung mati. Tinggallah Awang seorang diri. Dia meneruskan semula perjalanannya. Sebelum berangkat, Awang mengambil pinggan nasi yang telah bersih. Sebutir nasi pun tidak berbaki di dalam pinggan itu. Pinggan ini akan mengingatkan aku supaya jangan sombong dan tamak. Makan biarlah berpada-pada dan tidak membajir, kata Awang lalu beredar meninggalkan tempat itu. Amanat dari Hikayat Pengembara yang Lapar, yaitu janganlah bercakap-cakap besar terhadap sesuatu yang belum tentu dapat kamu lakukan. Dan jangan tamak bila sedang makan, hendaknya makan dengan berpada-pada dan tidak mubazir. Serta kita harus selalu bersyukur atas apapun yang diberikan oleh Tuhan Yang Maha Esa.